setiap negara memiliki kisah hitamnya yang tersendiri. Di Malaysia, terdapat beberapa kes pembunuhan yang bukan sahaja menggoncang emosi rakyat, malah meninggalkan parut yang kekal dalam sejarah negara. Setiap kisah ini memperlihatkan sisi gelap manusia, apabila kepercayaan disalahgunakan, apabila nafsu mengatasi kewarasan, dan apabila nyawa tidak lagi bernilai. Hari ini, kita mengimbas semula lima tragedi paling kejam yang pernah menggemparkan negara kisah yang membuatkan rakyat marah, takut dan sehingga kini masih dibicarakan sebagai antara detik paling gelap dalam sejarah Malaysia. Nombor 5, Norita Samsudin. Pada Disember 2003, negara dikejutkan dengan penemuan mayat seorang wanita muda berusia 22 tahun di sebuah kondominium mewah di Damansara. Mangsa, Norita Samsudin, seorang eksekutif pemasaran dan bekas model sambilan, dikenali sebagai gadis periang dan muda mesra. Namun, di sebalik senyumannya, tersembunyi kisah peribadi yang rumit yang akhirnya berakhir dengan tragedi. Pada pagi kejadian, rakan serumah Norita mendapati pintu biliknya terkunci dari dalam. Setelah beberapa kali dipanggil tanpa jawapan, pintu akhirnya berjaya dibuka. Mereka dikejutkan dengan pemandangan mengerikan. Norita ditemui tidak bernyawa di atas katil, tanpa seurat benang, dengan tangan diikat menggunakan tali bra dan mulut disumbat kain. Tiada sebarang kesan pecah masuk, menunjukkan pembunuh mungkin seseorang yang dikenali mangsa. Siasatan polis menumpukan perhatian kepada teman lelakinya, Hanif Basri Abdul Rahman, seorang jurutera muda. Namun, keputusan ujian DNA yang ditemui di tempat kejadian tidak sepadan sepenuhnya dengannya. Selepas perbicaraan panjang yang menjadi tumpuan seluruh negara, Hanif akhirnya dibebaskan kerana bukti tidak mencukupi. Sehingga kini, pembunuh sebenar Norita Samsudin masih belum dikenal pasti menjadikan kes ini antara misteri pembunuhan paling mengelirukan dalam sejarah Malaysia moden. Nombor 4, Ken Yeong. Tanpa diduga, suasana tenang pada Jumaat 13 Jun 2003 menjadi kalut dengan berita kehilangan seorang wanita cantik berdarah kacukan Cina dan India. Beberapa bulan sebelum peristiwa Nurita Samsudin, satu lagi tragedi menyayat hati menggoncang seluruh negara. Pada Jun 2003, Kenny Ong, pereka laman web berusia 29 tahun, baru pulang dari Amerika Syarikat untuk melawat keluarganya di Kuala Lumpur. Pada malam kejadian, selepas makan malam bersama keluarganya di Bangsar Shopping Centre, Kenny turun ke tempat letak kereta untuk mengambil barang dari keretanya. Namun, ketika hendak pulang, dia diserang dan dipaksa masuk ke dalam keretanya sendiri oleh seorang lelaki bernama Ahmad Najib Aris. Rakaman kamera litar tertutup, CCTV, mengesahkan detik mencemaskan itu. Kenny cuba melawan, tetapi gagal. Dia dibawa ke kawasan terpencil berhampiran lebuh raya persekutuan, dirogol, ditikam dan mayatnya dibakar bagi menghapuskan bukti. Beberapa hari kemudian, polis menemui sisa mayat rentum di Bukit Angkat Kajang. Hasil ujian DNA mengesahkan penglibatan Ahmad Najib. Dia kemudiannya dijatuhi hukuman mati dan hukuman itu dilaksanakan pada tahun 2016. Kes Kenny Ong mencetuskan kebimbangan besar dalam kalangan wanita Malaysia dan menjadi punca kepada peningkatan ciri keselamatan seperti tempat letak kereta khas wanita serta pemasangan butang kecemasan di pusat beli belah seluruh negara. Nombor 3, Altantuya Sharibu Tahun 2006, menyaksikan satu lagi kes pembunuhan berprofil tinggi yang menggemparkan dunia. Mangsa, Altantuya Sharibu, seorang model dan penterjemah dari Mongolia, datang ke Malaysia untuk mencari bekas kekasihnya, Abdul Razak Baginda, yang dikatakan berhutang sejumlah wang besar. Namun selepas beberapa hari menunggu di luar rumah Razak, Altantuya dilaporkan hilang. Tidak lama kemudian, polis menemui serpihan tulang dan kesan bahan letupan jenis C4 di kawasan hutan terpencil di Shah Alam. Ujian DNA mengesahkan bahawa sisa itu milik Al-Tanqiyah. Hasil siasatan membawa kepada dua anggota unit tindakan khas, UTK, Inspektor Azilah Hadri dan Korporal Sirul Azhar Umar. Mereka didakwa menembak dan meletupkan mayat mangsa bagi menghapuskan bukti. Abdul Razak baginda turut ditahan, namun dibebaskan kerana kekurangan bukti. Azilah dan Sirul pada awalnya dijatuhi hukuman mati. Walau bagaimanapun, Sirul sempat melarikan diri ke Australia sebelum hukuman dilaksanakan dan sehingga kini masih berada di sana menunggu proses undang-undang kerana Australia tidak mengekstradisi pesalah yang menghadapi hukuman mati. Pada tahun 2019, Azilah mendakwa dia hanya melaksanakan arahan daripada pihak atasan. Kenyataan tersebut mencetuskan kontroversi besar namun tidak pernah dibuktikan di mahkamah. Kemudian, pada tahun 2024, Mahkamah Malaysia menggantikan hukuman mati Azilah kepada penjara 40 tahun dan 12 sebatan berdasarkan Akta Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori. Walau apapun keputusan akhirnya, kes Altan Pria kekal sebagai antara pembunuhan paling kontroversi dalam sejarah Malaysia. Satu kisah yang menyentuh soal kuasa, rahsia dan keadilan yang masih menjadi tanda tanya hingga ke hari ini. Nombor 2, Datuk Sosilawati Lawia. Kru My Metro TV mengikuti rombongan mahkamah yang meninjau lokasi kejadian pembunuhan ngeri jutawan kosmetik Datuk Sosilawati Lawia dan tiga individu lain di Banting Selangor. Pada 30 Ogos 2010, Datuk Sosilawati Lawia, seorang jutawan kosmetik terkenal bersama peguam, pemandu dan pegawai banknya berangkat ke Banting untuk menguruskan urusan jual beli tanah. Namun, pagi itu berakhir dengan tragedi. Mereka tidak pernah pulang. Beberapa hari kemudian, kereta BMW milik Sosilawati ditemui di Subang Jaya, menimbulkan kecurigaan pihak polis. Siasatan membawa mereka ke sebuah ladang terpencil di Tanjung Sepat, milik bekas peguam M. Pasmananaban. Di ladang itu, polis menemui kesan darah, abu dan sisa tulang manusia. Hasil siasatan mendapati kesemua mangsa dibunuh dengan kejam, dipukul hingga mati, kemudian dibakar dan abu mereka dibuang ke sungai berdekatan bagi menghapuskan bukti. Pasmanaban bersama dua pembantunya akhirnya disabitkan bersalah dan dijatuhi hukuman mati. Seorang lagi tertuduh dibebaskan kerana bukti terhadapnya tidak mencukupi. Kes ini membuka mata masyarakat terhadap bahaya kerakusan manusia apabila wang dan kuasa mampu memadamkan nilai kemanusiaan. Nama ladang pembunuhan banting kini kekal sinonim dengan salah satu jenayah paling ngeri dalam sejarah moden Malaysia. Nombor 1, Datuk Mazlan Idris. Polis sedang menjejaki anggota Dewan Undangan Negeri Pahang kawasan Batu Talam Raub, Datuk Mazlan Idris yang hilang sejak dua minggu lalu. Datuk Mazlan dilaporkan kelihatan kali terakhir bersama seorang bomoh di pejabatnya di Raub. Tiada siapa menyangka dunia politik Malaysia pernah digemparkan dengan pembunuhan yang diselubungi unsur sihir dan ritual melibatkan seorang ahli politik Pahang, Datuk Mazlan Idris. Mangsa dipercayai mendapatkan bantuan seorang bomoh terkenal yang juga bekas penyanyi, Mona Fendi, bersama suaminya Muhammad Afandi Abdul Rahman dan pembantu mereka, Juraimi Hasan. Datuk Mazlan dikatakan ingin mendapatkan ilmu kekayaan dan kuasa. Dalam satu upacara di rumah Mona di beliau diarahkan berbaring di atas lantai simen sambil ditaburi bunga dan dibacakan mentera. Ketika Datuk Mazlan memejamkan mata, menyangka air bunga akan disiram ke tubuhnya, Afandi terus menghayunkan kapak ke lehernya. Datuk Mazlan meninggal dunia di tempat kejadian. Mayatnya dikerat kepada 18 bahagian, ditanam di halaman rumah dan ditutup dengan simen bagi menghapuskan bukti. Pengakuan Juraimi kepada polis akhirnya membongkar rahsia pembunuhan itu. Pada tahun 1995, ketiga-tiga mereka dijatuhi hukuman mati. Tapi yang paling kekal dalam ingatan rakyat Malaysia bukan sekadar kekejamannya, tetapi senyuman Mona Fendi di mahkamah dan kata-kata terakhirnya sebelum digantung bahawa dia tidak akan pernah mati. Kata-kata itu seolah-olah menjadi bayangan gelap yang terus menghantui sejarah jenayah negara. Kes ini akhirnya menjadi simbol bagaimana kepercayaan, ketamakan dan kejahilan mampu menukar manusia menjadi makhluk tanpa belas kasihan. Lima kisah ini meninggalkan kesan mendalam dalam sejarah Malaysia. Setiap satunya membuktikan bahawa keadilan mungkin mengambil masa, tetapi kebenaran tidak akan selamanya tersembunyi. Kes-kes ini bukan sekadar tentang jenayah, tetapi tentang manusia dan apa yang sanggup mereka lakukan apabila dikuasai oleh ketamakan, dendam atau kepercayaan yang salah. Ia menjadi peringatan bahawa di sebalik wajah kemanusiaan, sentiasa ada sisi gelap yang mampu menghancurkan segalanya.